3, 2, 1. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, bersama saya lagi Cikgu Safwan. Pada kali ini saya akan membawakan kepada anda topik jiran. Jiran terdapat di sekeliling kita. Tetapi, tahukah anda apakah maksud jiran? Jiran ialah bahan yang mempunyai jisim dan memenuhi ruang. Semua hidupan dan bukan hidupan terdiri daripada jiran. Lihatlah di sekeliling kita. Semuanya terdiri daripada jiran. Jiran wujud dalam tiga keadaan, iaitu pepejal, cecair dan juga gas. Mari kita lihat apakah contoh-contoh pepejal, cecair dan gas yang wujud di sekeliling kita. Contoh-contoh pepejal: cawan, pensel, batu dan banyak lagi. Contoh-contoh cecair: jus, cuka, kicap dan banyak lagi. Contoh-contoh gas: oksigen, asap, uap air dan banyak lagi. Bolehkah anda memberikan contoh-contoh jiran yang lain? Diharapkan anda semua dapat mengelaskan jiran kepada tiga keadaan, iaitu pepejal, cecair dan juga gas. Diharapkan anda juga dapat memberikan contoh-contoh bagi tiga keadaan jiran tersebut. Jumpa lagi dan jangan lupa subscribe. Bye.